Oi? Pilih tempat, pilih tempat. Prison. Let's go. Jauh si platform dia ni. Tidak apa. Kita ada helikopter kan? Ada, ada. Aku dah ping. Yeah. Fazli, prison. Auto. So far tak ada team. Memang tak ada bro. High chance tak ada. Drop bawah. Yang green ping tu. Roger that. Sebab ni nak masuk circle jauh gila ni. Yes. Jadi satu orang boleh ambil most wanted dulu lah. Yang terjun bawah. Alamak, aku dah, tak boleh aku dah turun dah. Okay, okay, tak apa, tak apa. Sorry, my bad. Fazli, baik, most wanted eh? Hello guys. Yeah. Tak payah, tak payah, tak payah. Oh, Fazli ambil most wanted, okay boleh. Dan lepas tu kau turun kat kita sini. Okay. Pasal eh? Eh, mana tempat masuk dia? Salah-salah. Is the other way. Nanti orang-orang tembak kita. Tak, takkan ada ni. Mana bu? Dia satu lubang eh. Okay. Hey, bro, itu scavenger bro. Salah. Alah. Tak apa, tak apa, tak apa. Terjun kat kita je. Ambil je, Yesa. Baiklah, baik-baik. Ambil je. Mana bu? Eh, mana eh dia punya lubang dia eh. Oh ni eh? Ah, ni dia. Ni ni, Fazli drop kat kita Fazli kat bawah ni. Mana korang tengok? Ya, ha? Hantu ada orang? Ah, tak, mana korang, mana korang. Bawa, bawa, drop bawah aje. Drop bawah aje. Oh, what is this place? Oh my god. Sebab kita ada satu minit untuk loot je ni. Lepas tu nak kena keluar. Eh, ni kuat gulak sial. Tak, tak, naik atas lagi. Enam saya. Asal ada pintu yeah, buka? Eh. Eh. Ah, ni sini korang ambil loot semua. Ada orang eh? Ya, ada orang eh? Ada orang, ada orang. Tuh, tuh, tuh. Ada orang, ada orang. Aduh, tembak tu. Cina orang, eh? Shut the hell up, man. Sekali Danish. Eh, alamak. Aku kena. Ada kawan dia tau. Ada kawan dia jaga. Mari kita dulu naik atas, naik atas. Mana dia tadi? Wow, kepala pistol. Dua-dua. Oh, GG boy. Kita mati circle. Eh, keluar, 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 keluar. Tak apa, tak apa. Nak keluar ni? Ni, ni, keluar sini. Keluar kat gulag balik. Ni, Farid. Di mana kau? Aku turun tak tahu. Aku dekat kat atas ni. Turun, turun, turun bawah, turun bawah. Fuck. Bro, bro, bro. Sini, bro. Tak apa, kena. Ah, ni, ni. Turun bawah je. Yeah, man. Yo, aku tak tahu aku kat mana. Mati aku. Tak apa, tak apa. Kau tunggu kita kat luar je. Dah, dah, eh, kau jauh sini. Ini, kau pergi kat hijau punya pink. Eh, depan ada orang. Mampus. Sembunyi, sembunyi, sembunyi. Dah, jom Farid. Kita dah keluar. Jom, kita lari dulu. Okay, korang jom. Bapak aku mati. Tak apa, korang hidup. Farid, ada kereta, Farid. Korang boleh hidup, eh. Korang hidup tak apa. Aku mati tak apa. Tak, tiga-tiga kena hidup, bro. That is a hero saying, man.
Ya, tadi aku terpaksa kan? Eh, asal dua orang eh? Aku nak Fazli tau. Ya, yeah, man. Gila, seram Syah. Aku pun tengok, eh, kalau Fazli dekat map tak ada demi arrow tu. Takkan asai? Bukan dia dari situ. Exactly. Seram Syah tadi. Aku tu dah, aku rasa dengan tembak aku tadi. Dah aku tahu apa. Kalau jom, mari, jom. Let's go. Ah, fail, fail lah. Jauh sini. Eh, ambil Fazli lah. Eh, ambil Fazli. Aku korang pergi, korang pergi. Fazli jauh, bro. Okay, okay. Pergi dia, pergi dia, pergi dia. Cari cari vehicle. Boleh, boleh, boleh. Aku ambil kau, aku ambil kau. Oh, ada orang, ada orang. Ping, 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 ping. Mana, mana, mana? Okay. Mana sih? Oh, tu tu tu. Si mana dia? Fazli mana? Daerah ni, atas sini. Fazli, masuk, masuk kereta, masuk kereta. Yo yo yo. Masuk kereta ya. Masuk, masuk, masuk. Lari, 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 lari. Dah nak masuk dah, tadi lupa lah. Pan pula eh. Intense, it's real. Siapa my friend. Dia dah mati, dia dalam circle. Biasa aku jumpa dia. Ni for speed bro, ni for speed. Eh, depan kereta, depan kereta, cepat jom. Ni for speed, fight, fight, fight. Jom, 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 jom. Aku shoot eh. Otak dia orang. Ya, aku mati. Shit, aku mati guys. Mati dalam circle. GG bye. GG bye. Yes lah, hidup lah. Menang lah. Come on. Here we go. I'm back. M91 boy. Farid, dia sebelah... Dengar aku sini. Oh! Head. Aku dah nampak lah. Aku nampak shadow dia. Shit, man. Yeah. My bad. Yeah, itu sebab dia dalam shadow company, my friend. Bodoh. Fazli. Just loot lah. Just loot lah. Just loot what you can lah. Tahu. Nampak atas aku tahu aku lucu tadi atas paling atas. Yeah. Abang, Fazli kat blue pink. Okay. Pakai baju, Fazli, pakai baju. Yeah. Kau ambil, kau, kau ambil pink, eh. Proximity main. Kau pergi main kat depan pintu tu. Ini Twin Tower. Ini Twin Tower, bro. Twin Tower, bro. I don't like the feeling of this, my friend. Apa, try dia. Go aje. Tak apa, aku pergi. Aku try load up, aku try load up. Ah, oh, shit. Kereta lah, sih. Apa, aku try ambil load up, eh. Kereta kat sini. We can walk or we can ride. Okay, okay. Tak ada apa. Ni bahak ni tak ada apa dah. Give me a break, oh, man. Give me a break. Mati aku. Dah tak ada tembak. Fazli on your right. There's this crate. Orange pink. I saw a crate now. Oh, beautiful, baby. Beautiful. Fazli, you just survive, Fazli. No. So far, fully, bro. Nah, apa lagi, apa? Nah, kita 3,000 sekarang. Eh, 300. Oh, lebih sikit, $100. Okay, lagi satu. Bisa
kau boleh pergi sini. Beautiful. Ada. Pergi sini, pergi sini. Pergi supply run dulu. Okey, okey. Syawal, kau dah bingit apa? Ambil supply run, beli orang. Jangan pergi daerah situ lagi sebab situ Twin Tower. Twin Tower selalu orang snipe dia tu. Kau masuk ambil supply run, kau revive satu orang, dia tu jump pergi supply run di tempat. Atas, atas, atas. Fazil atas. Tahu tak aku tu. Black lah, aku tak selalu main game ni. Please. Ketahu kau, okay, Syawal. Pergi buy station. I'll go this way. Ah, you don't revive siapa-siapa tak kisah. Revive siapa-siapa tak kisah. No, no, no. Revive Syawal first. First person je kau revive. Syawal first. Syawal first. First person, first person. Syawal first. Syawal first. August 9. Go, go bro. Tak boleh lama-lama tu. Kau datang tempat aku sini. Mana? Tu yang tu, yang ada pink kuning tu. Ha. Bukan, bukan, bukan. Pink kuning. Kuning, kuning. Yang kuning. Okay, okay. Ah, ah. Yeah, yeah. Dari, yeah, yeah. Pandai, Yaman, pandai jalan, Yaman. Ay. Boleh, boleh. Lorak masih kosong situ pada dia. Aku senang ambil. Tapi aku you die now. Ada orang bro. Dia tengah gate. Up to you, up to you, up to you. Yeah. Sampai Farid kita loot sini dulu ya Farid. Eh Farid kau dapat tak balik? Lambat. Ya, mana korang ni? Oh, oh jauhnya. Ada orang sana, ada orang sana. Farid, dekat dekat hijau ni, datang kat hijau je. Okey, wajar, wajar. Regrow kat hijau. Alamak, fazi hijau, fazi hijau. Kira, kira, tak apa, tak apa, tak apa. Dorang kat tu, lorak tadi. Tak apa, tak apa. Kita boleh beli fazi balik, baru kita loot. Ya, what's up, bro? Ada recon, Farid. Kita ambil recon dulu. Mana? Okay, I got a gun. Oh no, recon kat atas eh? Ya yeah, man. Eh, kiwek kau ambil aku main gun basketball. Aku tengah pilih kau. Wah. Kau masih, kau masih tengok lambat bro. Oh basket kau eh. I know aku main pelembab ke. Aku main ambil je. Mana aku naik siap? Punya bounty ni. Oh tangga. Itu ada orang eh. Mari jom storage down dekat je. Kita try. Ah. Eh drop it, red, red, Farid, drop it. Dah cukup beli dia. Kau pergi recon, aku beli Fazli. Kerja. Fazli drop kat kita, sini. Yap, yap. Yang yang secure recon. Mari kita pergi secure recon dulu. Ni dalam bilik ni je, luar-luar ni. Tunggu Fazli datang sama-sama kita recon. Aku rasa ada enemy kat sini. Ada chance tiga-tiga mati. Balik dekat-dekat, dekat-dekat lagi. Dekat-dekat lagi. Fazli drop kat kita Fazli. Ya, ya, ya. Orange pink, orange pink. Tak apa dah habis pun. Ambil semua. Bagol. Cukup ada ah, sebab ni. Ambil, ambil cepat cepat jom. Fazli. Shit. Not being hunted, sir. Move to secure. Ay ay ay, why am I lagging? Recording, can you stop lagging or not? PC lah. Airport sini ada orang eh. Aku punya drive ni lah kecil sangat. So dia punya response very slow. Fazli? Yang kami yang kami. Jaga kita ada track eh. Contract updated.
New objective identified. Enemy UAV overhead. Ada orang eh. Masih adik kau tengah nyanyi belum? Belum. Belum kurang. Jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak. Stay, stay, stay. Tak ada orang. Okay, okay. Sorry. Okay, tak ada orang. Ni boleh ambil tembak. Dari sini. Dalam sini ada crate. Pergi buka. Ambil, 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 ambil. Yes. Ini apa ni? Supply run. Jangan, jangan. Eh, siap masuk ni. Sini kan? Scavenger aku kat mana eh? Masuk sini tapi Scavenger kita kat atas. Kita cara naik ni. Nak naik eh, aku lupa lah. Cik ni dah turun bawah. Oh, pening kepala sah ni. Oh, tu tangga dia. Tim Lizzy. Siapa kau tak ada baju tu, boleh ambil baju tu. Semua ada banyak baju tu. Mana-mana. Aku nak ambil, aku nak ambil. Mana? Dah jom. Boleh pergi buy station. Aku belikan korang ini. Sabar. Aku beli loadout, korang beli apa-apa yang korang nak lah. Beli UAV ke? Farid, beli UAV terus buka. Farid. Raja. Buy station kat bawah sini. Cover, cover, cover. Jangan semua rush. Farid, beli UAV drop on, Farid. Roger, coming. Fazli, Fazli, drop aku duit. Drop duit. UAV on. Come on, come on, come on. Drop, drop, drop. Drop, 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 drop je. Aku dah beli loadout. Aku dah ambil. Kau ada baju eh? Roger, dead. Have, have, have. Aku tak ada, aku tak ada baju, aku tak ada baju. Masuk circle. Aku tak ada baju, jalan kiri, aku tak jalan kiri. Nah, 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 aku drop, aku drop. Lek, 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 lek. Sabar, sabar. Okay, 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 sini ada, sini ada. Eh, bodoh kau ambil. Nah, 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 nah. Let's go, bro. Ni pun ada, ni pun ada. Alright, alright. Kita, oh shit. Mana, mana? Farid, keluar Farid, tengok dekat mana Farid. Mana? Aku tak nampak. Orang tak tengok. Situ, situ. Aku pun tak nampak. Situ. It's like from there. Somewhere. Orange pink I think. Ah, yap yap, atas tu, atas tu, atas tu, atas tu, atas tu. Ada ada ada. Borang. Eh, sialah kepala pantat. Eh, korang lari, korang lari. Wah, baik saya dengan ini. Mengajar saya budak. Aku boleh pakai itu tu, LMG tu. Aku macam nak tukar sniper. Bro, bro, lari jauh, lari jauh. Tak bro, dia pakai kilo tu, serulin. Aku tengok sikit. Farid, ikut aku sini. Jump sikit lah. Haa, main kiri gini je. Dia tak boleh aim je. Pengajar main macam gitu. Biadab. Naik atas sini. Alright, alright. Hai, fuck! Oh, Navy. Fuck! Oh, dia nak masuk lah. Ah, shit. Motherfucker lah. Ebay. Damn it, damn it. Siapa
Siapa tu yang benda biru? Fazli ikut aku naik atas sini. Siap. Oh, belakang. Walah ni. Kenapa sini budak-budak ni semua? Fazli, go to the building ah. Hide yourself. Yeah, sini boleh. Just camp sudah. They want to camp, yeah, you camp. But watch out, maybe ada orang. Tak tahu. Most probably kat orange pink ada orang tu. Because they will be from the tower, from the building just now. Mana nak camp tu tadi? Tak, dia tengah naik bukit. Kau open tau, masuk dalam bilik tu dulu je. Tak tahu aku jalan. Ya. Naik bukit atau naik bukit? Kau jalan, try masuk rumah sini. Ada loadout tu. Tapi aku boleh cakap tu ada orang lah. Sebab yang sampai buat ikon dia dah nampak. Tu 32 bawah kau. Dalam rumah tu ada maybe. Tu bawah tu. Dia turun bawah. Turun pintu bawah. Kanan. Yeah, kat pintu tadi dah last scene. Yeah. Ada orang probably kat bus station tu. Tak, bukan dekat loadout. Dapat. Tengah shoot. Tengah lawan. Jangan fire dulu. Kau boleh turun pelan-pelan je. Circle. Jangan fire. Masuk pelan-pelan. Memang kau tengah stress. Masuk pelan-pelan. Crouch pelan-pelan. Jalan pelan-pelan, jangan lari ya. Jangan lari. Op, tu bising. Pelan-pelan. Bodoh. Okay, macam gini pun cantik. VR. Betul, dia tak boleh dengan full stack sini. Tengok atas sikit. Circle. Turun bawah. Masuk sini. Eh, depan. Tu dia tengah dua. Kiri kau. Dekat atas. Ketang. Kanan, tengok kanan. Tengok kanan mana tadi. Yeah, man. GG. GG, well done. Now I gotta say goodbye.